thank you thank you Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam sejahtera. Selamat pagi. Uh, sebelum tu saya nak check dulu dululah, dululah audio masing-masing boleh dengar eh. Tak ada double-double. Saya suara. Boleh? boleh? Kalau, Kalau boleh uh, boleh komen sikit. Komen sikit jelas ke tak jelas ke Sekejap saya kena buang Alright Ada, ada gangguan ada, ke ada. Boleh komen Komen, <coughs> komen, komen lah tak, tak kalau tak, tak saya tak macam cakap sorang-sorang <laughs> Ada? Tak ada. <laughs> Uh, okay, uh, selamat datang kepada 11 orang penonton kita pada hari pagi ini uh, Hari ni kita buat taklimat uh, serba sedikit tentang apa itu PVMA Okay, apa itu PVMA Sebenarnya taklimat ni khas untuk pelajar-pelajar tingkatan 4 4 uh, PVMA terutamanya uh, Sebab ini adalah uh, hala tujawab untuk Untuk um, Menengah atas lah. Okey. Uh, dan uh, kita jemput juga untuk pelajar-pelajar tingkatan lima uh, yang nanti boleh uh, kongsi sama-sama dengan saya uh, dekat ruangan ruangan chat supaya adik-adik awak ni lebih jelas untuk uh, PVMA. Okey. Kita start uh, dengan saya teruskan dengan uh, penerangan berkenaan dengan PVMA Okay, apa itu PVMA? PVMA adalah uh, program vocational menengah atas Kalau sebelum ni uh, Semua sedia maklum dengan KV Semua nak masuk KV Bila vocational, bila aliran uh, vocational Semua orang tahu tentang KV Iaitu college vocational Kat segamat pun ada college vocational Dekat dengan SMKA tu dan uh, vocational memang menawarkan subjek-subjek uh, kemahiran lah. Tetapi awak kena tahu juga dekat sekolah harian kita ada nama program dia program vocational menengah atas. Okay, program vocational menengah atas berbeza dengan uh, college vocational. College vocational, vocational tu awak akan uh, belajar sampai diploma. Okay, untuk Uh, program vocational menengah atas ni Awak masih lagi di sekolah harian Masih lagi uh, Menggunakan masa 7.30 hingga pukul 2 uh, Tapi kita boleh dapat uh, Sijil kemahiran Malaysia tahap Tahap 2 So apa dia sijil kemahiran Malaysia tahap 2 Nanti saya akan uh, beritahu Okay jadi uh, Siapa yang boleh masuk Program vocational menengah atas ni ni okay, nanti kita akan uh, bincang dengan tentang syarat kelayakan dia, ke mana hala tuju awak selepas awak ambil program ni dan apa keistimewaan dia untuk program vocational menengah atas. Alright. So sebelum tu, uh, saya share sedikit uh, berkenaan dengan uh, kenyataan daripada Yang Amat Berhormat Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia di mana uh, beliau menyatakan program TVET ni TVET ni adalah divet apa uh, technical technical and vocational technical vocational and educational training a uh, maksudnya pendidikan vocational dan teknik akan diperkasa dengan menambah baik ekosistem meningkatkan kualiti program melalui akreditasi pengiktirafan dan pensijilan badan bertaraf antarabangsa serta memperkenalkan sistem penarafan institusi TVET. Kalau sebelum ni TVET ni dipandang uh, sebagai satu aliran yang ke ke, kita panggil dia kelas kedua. Maksudnya awak dah tak tahu nak buat apa, uh, kita ambil lah TVET, ambil lah bidang kemahiran. Tetapi uh, bermula uh, tahun ini atau uh, 2 3 tahun sebelum ni, uh, TVET ni telah diperkasakan di mana kita nak uh, ramai pelajar-pelajar uh, ataupun pelatih-pelatih uh, kita uh, mempunyai kemahiran yang bertaraf uh, lah. Okey, bermula dengan program-program uh, seperti ini, program vocational menengah atas. Alright. Okey, sebelum tu pengenalan sedikit, serba sedikit. sedikit uh, di SMK Bulukasap sebenarnya, uh, sebenarnya SMK Bulukasap telah dibuka pada Januari 1983 dengan pertambahan pelajar di kawasan sekitarnya okey pada tahun 2022 jumlah pelajar okey jumlah pelajar di uh, sekolah ini mencecah lebih kurang 700 lebih uh, dan 50 orang pelajar telah mengambil program vocational menengah atas saya mengambil kira uh, pelajar tingkatan 5 uh, jumlahnya 25 orang Uh, dan pelajar tingkat empat buat masa ni kalau ikut cikgu Fasta Hakim jumlahnya pun juga 25. saya tak tahu, saya hanya dapat tahu hanya seorang sahaja yang keluar nak ke nak ke Wira dan ada penambahan daripada pelajar Tafiz. Okey jadi jumlahnya masih lagi 25. Saya tak tahu lagi keadaan yang lain uh, tapi dekat dalam group grup WhatsApp masih lagi kurang. Tak cukup lagi 25. Mana lagi? 6 ke 7? 7 eh. Ah, ha, 6 orang. 6 orang lagi masih menghilang. Di mana? Nanti saya akan cari alamat dia. Okey. Uh, awak kena cepat eh untuk beritahu sama ada awak nak masuk uh, PVMA ni ataupun tidak. Uh, slide dah bertukar ke? Belum eh. Dia tak nak tukar ke? Okey. Dah tukar? Okey. <laughs> lah, macam syok sendiri ni. Okey. Uh, Okey tukar dah. Okey uh, dan untuk bilangan guru PWMA adalah seramai lima orang di mana dua guru mengajar di tingkatan di tingkatan uh, lima Uh, dua guru di tingkatan empat Dan seorang kita panggil dia sebagai PPD eh, Pegawai Pengesah Dalaman Nanti kita tengok apa dia tu Dan siapa uh, Dua orang yang mengajar tingkatan lima Dua orang mengajar tingkatan empat okay. okay Sejarah PVMA uh, Sebelum PVMA diperkenalkan uh, Di SMK Bulukasap kita ada MPV Iaitu Mata Pelajaran Vocational Haa uh, dengan uh, subjek tanaman makanan. Okey, ianya telah diperkenalkan di SMK Buluh pada tahun 2002. Dan pada Julai 2015, MPV ni telah dinaik taraf kepada program vocational menengah atas ataupun PVMA dengan nilai tambah yang lebih baik untuk murid kerana murid akan mendapat sijil kemahiran Malaysia tahap 2 pada Uh, tingkatan 5. Okey. Untuk PBMA ni sebenarnya awak akan menerima dua sijil lah. Uh, satu sijil SPM. Okey sijil pelajaran Malaysia. Okey dan satu lagi uh, jika awak terampil dan uh, lengkap jumlah jam yang diperuntukkan awak akan mendapat sijil kemahiran Malaysia tahap 2. Okey, di mana kalau sijil pelajaran Malaysia SPM dikeluarkan oleh lembaga peperiksaan. Kementerian Pendidikan Malaysia. Tetapi untuk sijil Kemahiran Malaysia ni, uh, ianya dikeluarkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia. Uh, jadi awak dapat kelebihannya awak akan ada, ada dua sijil. Alright? Okay. So tengok kursus yang ditawarkan di SMK Bulu Rasap. Uh, PBMA Tanaman di sini menawarkan uh, tahap satu dan tahap dua tahap 1 awak akan ambil pada tingkatan 4 okey pelajar-pelajar tingkatan 4 nanti awak akan ambil uh, tahap 1 iaitu pekerja am tanaman manakala tahap 2 untuk pelajar tingkatan 5 uh, kita panggil dia juruteknik tanaman okey di mana kedua-dua ni perlu menghabiskan sebanyak 600 jam kredit uh, untuk awak terampil uh, ke dalam ke tahap kedua-dua tahap. Tahap satu 600 jam, tahap dua 600 jam. That's why tahap satu awak kena ambil masa tingkatan empat, tahap dua awak kena ambil masa tingkatan lima. Okay dan sijil SKM uh, akan dikeluarkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran uh, di bawah Kementerian Sumber Sumber Manusia. Okay uh, sebelum tu saya nak, nak ucapkan selamat datang kepada semua. Okay ramai juga ni Pelajar-pelajar uh, tingkatan -pelajar 4 yang ada, Alhamdulillah uh, kepada ibu bapa yang menonton pun uh, boleh tengok sama-sama ini hala tuju anak masing-masing uh, sebab kita nak kita kena beri taklimat ni supaya uh, ibu bapa semua jelas uh, tentang apa itu PVA. Okey. Uh, kalau dan ke kepada semua yang nak yang nak bertanya, kalau tak faham boleh terus ke ruangan komen, tanya je apa-apa. Kalau saya boleh jawab, saya jawab. Kalau saya tak boleh jawab, saya akan paskan kepada rakan-rakan uh, saya untuk bantu uh, di ruangan komen. Ada kat situ ada cikgu Zaidah, ada cikgu Rosman, ada cikgu, ha uh, ni cikgu baru nanti kita akan berkenalan dengan cikgu baru ni. Uh, dan juga cikgu Suhaila. <laughs> uh, setia menonton eh. So nanti boleh tanya kat situ. Okay saya sambung. Visi dan misi, visi dan misi PWMA visi nya adalah untuk menyediakan sumber manusia yang berkemahiran untuk memenuhi keperluan industri bagi pembangunan ekonomi, sosial dan teknologi. Uh, manakala misi PVMA adalah untuk menyediakan tenaga manusia bersahsiah dan berkemahiran tinggi yang memenuhi keperluan pasaran. Uh, membangunkan sistem pendidikan vocational secara berkesan Mengintegrasi teknologi dalam pendidikan vocational Menggalakkan hubungan antara industri dan masyarakat Dan memperkembangkan kemahiran vocational secara kreatif dan inovasi Okay uh, Kita tak nak melahirkan pelatih-pelatih uh, yang tidak berkemahiran Jadi kalau awak dah masuk eh uh, PVMA secara tidak langsung awak kena mahir contoh kalau dalam uh, PVMA DSMQ Belukasap ni awak kena mahirlah tentang tanaman makanan okey uh, macam mana nanti kita uh, belajarlah eh alright okey untuk syarat kemasukan pula okey syarat untuk syarat kemasukan di PVMA ni tak susah uh, yang pertama mestilah warga warga negara Malaysia jika awak Tiada IC biru, anda tak boleh masuk uh, sebab uh, PVM ini khas untuk warga negara Malaysia sahaja, okay? Dan calon mestilah murid yang bersekolah di sekolah menengah kerajaan ataupun sekolah menengah bantuan kerajaan, calon telah menduduki uh, pentaksiran berasaskan sekolah, uh, tetapi awak masih tingkatan tiga, kita tak awak tak ambil PT 3 kan? Tapi kita akan uh, sorting melalui uh, PBD pentaksiran bilik darjah. Okey, yang keempat, ini penting, calon sihat tubuh badan. Saya tak nak ada calon-calon uh, kita ataupun pelatih-pelatih kita yang uh, ada penyakit kronik uh, sebab kita melibatkan kemahiran-kemahiran uh, dan uh, mengendali mesin-mesin dan jentera. Jadi uh, kita tak nak ada sebarang uh, kecelakaan lah. Okey, semasa awak buat amali, semasa kita buat uh, menguruskan projek-projek, okey. Jadi awak kena sihat tubuh badan. Okey, seterusnya calon bebas daripada penagihan dadah serta sakit kronik atau kecacatan yang boleh menghadkan murid daripada melaksanakan kerja amali. Ha, ini saya dah beritahu tadi. Okey, jadi kalau awak ada penyakit kronik, beritahu awal-awal supaya kita boleh uh, Uh, sama ada tengok macam mana uh, penyakitnya Ataupun kita keluarkan awak ke uh, aliran perdana lah Okay dan seterusnya calon bebas daripada masalah mental Okay yang ni penting juga Saya tak nak nanti apa-apa berlaku Kita nak buat batas Gunakan cangkul, gunakan tajak Gunakan uh, pembongkar tiga mata tu Tiba-tiba uh, ada pula uh, Perkara-perkara yang tak diingini berlaku Disebabkan masalah mental ni Okey, calon mesti menguasai 3M. Membaca, mengira dan menulis. Okay, yang ni penting. Yang ni masa awak dah satu pun sepatutnya. Dah ajar satu. Masa awak sekolah rendah pun sepatutnya awak dah kena kuasai dah 3M ni. Okay, kita tak nak ada calon-calon uh, kita ataupun pelatih-pelatih kita yang tidak menguasai 3M ni sebab ada subjek-subjek di dalam uh, PVMA ni, uh, di dalam program ni. Yang memerlukan awak menguasai 3M ni. Okey, contohnya kita masih lagi ada bahasa Melayu, bahasa Inggeris, uh, sejarah uh, dan juga uh, apa? matematik empat dan juga pendidikan Islam empat. Ah uh, jadi, uh, tak tak ada lagi yang masih uh, nak kalau nak membaca tu dia kena mengeja. <laughs> dia punya <laughs> ah uh, bila nak menulis tu uh, tulisannya tulisannya tak dapat dibaca okey uh, jadi pastikan awak yang terpilih ke dalam PVMA ni kena kuasai 3M okey uh, sebab dia masa masa awak nak kena nak tercampil untuk mendapatkan sijil kemahiran Malaysia ni uh, kita kena sediakan portfolio dan portfolio tu perlu uh, untuk pelatih-pelatih ni menguasai 3M okey 3M tu apa mengira membaca dan menulis Okay, calon tidak rabun warna. Yes. Okay, ni penting juga untuk uh, PVMA tanaman jangan ada yang rabun warna. Biasanya rabun warna ni dia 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 tak boleh bezakan warna hijau dengan warna merah ke warna kuning. Warna hijau dengan warna kuning. Eh? Uh, jadi uh, kita tak nak ada yang uh, rabun warna uh, kita akan uh, inilah kita akan keluarkan inilah ke aliran perdana. Eh? Sebab nanti susah. Uh, ada, ada dalam modul-modul ni yang memerlukan awak uh, apa tu membezakan. <laughs> ada kita akan belajar macam pelekat warna kuning, uh, pelekat, warna pelekat warna merah, pelekat warna merah, lampu, lampu apa uh, naflo, lampu uh, kita ingat warna biru tu kan? Uh, jadi uh, tak sesuai. Eh? Dan yang terakhir sekali, dia dia ter, walaupun terakhir tapi dia penting iaitu calon berminat dengan kursus yang dipohon. Tolong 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 berminat. Kalau awak mungkin awak tak minat sekarang tapi insya-Allah bila awak masuk ke dalam PBMA bila awak dah start, kita dah start dengan pembelajaran, kita dah start dengan amali, insya-Allah lama kelamaan awak akan berminat. Kalau yang masih sama-sama tu lagi kan? Eh minat ke tak? Minat ke tak ni? Boleh ke tak? Okay, kalau awak ada rasa nak join PVMA, nak masuk PVMA, insyaAllah bila awak masuk, okay, kita dah akan buat uh, amali dua tiga kali, kita dah belajar, insyaAllah awak akan berminat. Okay, jangan risau. Tanaman makanan Ataupun bidang tanaman ni adalah sangat-sangat-sangat diperlukan uh, ketika ini okay? uh, Kalau dalam kawasan uh, tempat kita ni pun Sepanjang-panjang awak, kalau awak lalu daripada Kuala Paya sampai ke Balai Badang Itu semua adalah tanaman uh, Mungkin awak akan jadi salah seorang pengusaha di kawasan itu uh, Bersama-sama dengan Cikgu Sepat <laughs> Okay, next Okay, tempo dan jadual latihan. Okay, tadi saya dah beritahu dah untuk SKM tahap 1 di tingkatan 4, 600 jam. Awak perlu habiskan 600 jam. Untuk SKM tahap 2 di tingkatan 5 pun sama, 600 jam. 600 jam ni awak janganlah, janganlah fikir, eh lamanya. Tak apa, dia 600 jam ni sebenarnya kita dah cover dah untuk satu, satu tahun. Biasanya bulan bulan 9, bulan 10 tu dah dah complete dah. 600 jam ni sebenarnya kita nak completekan uh, modul dia. Uh, contohnya SKM tahap 1 kita perlu habiskan sebanyak 24 modul banyak eh uh, dan SKM tahap 2 tak silap saya uh, 15 modul 15 ke 16 okey tak apa nanti cikgu Izaila jawab kat situ okey uh, so sepanjang awak kalau contohnya tiga tahap 4 kita kena habiskan tahap 1 24 modul tu sebenarnya dan menghabiskan 600 jam Termasuk empat modul untuk keupayaan teras, iaitu core abilities. Uh, core abilities pun awak kena habiskan. Jadi 600 jam tu merangkumi lah semua. Bila 600 jam awak complete, uh, so awak boleh diberikan uh, sijil kemahiran Malaysia tahap satu dan tahap. Dua, ini akan bermasalah kepada pelajar-pelajar yang suka ponteng <laughs> Saya kena tegaskan, yang suka ponteng sekolah Dia tak ada apa-apa, dia suka hati ponteng, seminggu ponteng Dua minggu ponteng, setahun dah boleh kira, enam puluh hari dia ponteng anda akan bermasalah untuk mencukupkan jam 600 jam. Biasanya apa yang kami akan buat kalau kalau dia masih lagi nak meneruskan PVMA, awak akan diberikan uh, kelas tambahan. Ah, <laughs> uh, kena kuarantin. Ha, uh, kau kuarantin COVID je kan? Kau tahu kan? Ha, uh, ni kita ada kuarantin PVMA. <laughs> untuk mencukupkan 600 jam Sebab kalau awak tak, tak cukup 600 jam Kita tak boleh berikan Sijil kemahiran Malaysia So tolong Pastikan Ponting itu bukan masalah DPVMA Okay Kalau awak ada uh, Masalah uh, Kesihatan Uh, ataupun masalah keluarga, tolong maklumkan beritahu awal buat surat pengesahan daripada ibu bapa baru kami boleh terima. Uh, tolong jangan jangan beri alasan seminggu tak datang sebab tak ada kenderaan, seminggu tak datang sebab ba lambat bangun <laughs> itu uh, kita tak jadikan alasan kukuh lah. Eh, tolong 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 sangat-sangat. Okey. Untuk jadual waktu, tempo dan jadual latihan adalah berdasarkan struktur kursus yang ditawarkan, ikut sahaja uh, apa uh, jadual yang diberi. Ah uh, ke uh, okey, untuk jadual pada tahun 2022, hari Ahad kita akan bermula PBMA selepas rehat. Okey, Se selepas pukul 11.30. Ah uh, itu semua masa uh, PBMA sampai pukul 2 petang. So hari Ahad adalah hari korporat, awak pakai baju uniform sekolah. Okey, dan untuk hari Isnin sampai hari Kamis Masa uh, jadual awak adalah pada waktu pagi 7.30 hingga pukul 10.50 Okey, di situ uh, kita akan uh, Kita akan, uh, cikgu-cikgu akan buat amali lah uh, Amali ataupun buat teori Ataupun kita akan buat pengurusan fail Okey, hari Ahad sahaja Untuk awak pakai uh, uniform sekolah Hari lain tu uh, Berdasarkan pengumuman cikgu lah Okey nanti saya akan tetapkan cik-cik akan tetapkan hari Isnin pakai baju apa, uh, Selasa pakai baju apa, Rabu pakai baju apa, Khamis pakai baju apa. Tak nak a uh, caca marba. Uh, kalau Isnin tu pakai baju buluh warna hijau semua pakai baju buluh. Okey dan saya nasihatkan di sini untuk PBM A uh, seeloknya beli baju buluh yang lengan panjang. Tak kira lelaki ataupun perempuan perempuan. Okay. Uh, beli, beli baju dengan panjang lah uh, sebab nanti kita nak berkebun kalau ada yang dah terbeli uh, lengan pendek nanti saya saya beritahu uh, cikgu-cikgu dekat koperasi untuk awak dibolehkan untuk tukar okey okey itu tak apa nanti nanti saya bincang uh, dan untuk amali biasanya kerja-kerja kita akan berat sedikit. so saya nak awak sediakanlah juga baju kerja. Baju kerja yang berwarna hitam juga lengan panjang. Eh? Okey. Seterusnya, bahan pengajaran kita ada tiga bahan pengajaran kat sini iaitu Wim. Ah yang ni saya tak boleh nak bukan saya tak boleh kalau saya cerita esok esok akan habisnya Wim ni tak apa nanti awak masuk kita sedikit demi sedikit awak tahulah apa dia WIM. WIM ni adalah uh, apa nama dia? Written Instructional Material. Bahan pengajaran instructional. <laughs> Nak dipendekkan cerita adalah buku teks. Ha, buku teks dia lah. Kalau kau pergi popular memang tak ada. Memang tak ada buku teks tanaman uh, PVMA tak ada. Eh, jadi bahan rujukannya awak boleh dapatkan di bengkel ni. Tahap satu pekerjaan tanaman, tahap dua juru teknik tanaman, dan yang kedua kita ada core abilities dalam bahasa Melayu dia, keupayaan teras. Ini lebih kepada soft skill, soft skill untuk awak mendalami kemahiran ni dan juga ketiga portfolio tahap satu dan tahap dua yang ni awak kena sediakan. Eh bukan sediakan, maksudnya untuk mendapat sijil-sijil kemahiran Malaysia ah uh, setiap pelatih perlu ada portfolio yang disediakan sendiri oleh pelatih uh, di mana uh, kita akan guide lah eh cikgu-cikgu awak akan guide untuk awak melengkapkan portfolio ni nanti boleh uh, share uh, beli kat Shopee awak nak beli apa tu kat Shopee <laughs> uh, nanti okey uh, uh, apa ni pelajar-pelajar tingkatan 5 uh, pelajar-pelajar tingkatan 5 dah dah, menge dah me mengalami Uh, penyediaan portfolio tahap 1 Boleh share sedikit eh uh, Budak-budak tiga-tiga lima ni uh, Macam mana uh, Dia punya penyediaan Dan uh, contoh-contohnya Boleh dapat kat uh, Dekat Banking lah uh, Yang ni Yang kritikal sebenarnya Jika awak Tak hadir Banyak kali tak hadir Nanti awak punya portfolio Akan tertinggal Orang lain semua dah tebal uh, Awak punya Nipis lagi uh, tu yang akan menjadi uh, Masalah uh, Masalah pada cikgu Masalah, masalah pada awak sendiri Eh, tolong Okay, untuk penilaian dan persijilan uh, Untuk program vocational menengah atas Awak masih lagi uh, mengambil uh, subjek perdana Okay, untuk awak mendapatkan Sijil Pelajaran Malaysia, SPM Okay, di mana awak akan ambil tiga subjek ni Iaitu Bahasa Melayu 1103 Bahasa Melayu kalau tinggal tempat uh, Tak silap saya yang diajar oleh Cikgu Mazwin Okay, Maz Cikgu Mazwin Uh, sejarah uh, sejarah uh, tingkatan empat awak akan diajar oleh Cikgu Anwar dan bahasa Inggeris bahasa Inggeris awak akan diajar oleh teacher Ain. Uh, kalau ikut saya cerita pasal tingkatan empat eh. Tingkatan empat Cikgu Ain semalam cakap ada empat orang je yang masuk grup dia. Okay so tolong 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 ini adalah uh, tiga subjek untuk awak dapatkan uh, SPM. Eh, tiga-tiga ah, orang ni Cikgu Mazwin, Cikgu uh, Cikgu Anua dengan Cikgu Ain ni adalah cikgu yang terbaik untuk awak. Ha, ah, Cikgu Mazwin penanda, Cikgu Anua pun penanda, Cikgu Ain bakal penanda. <laughs> so, jangan cakap uh, pelajar PBMA tak boleh menguasai tiga-tiga subjek ni. Eh, So diingatkan kat sini kalau awak nak dapatkan sijil pelajaran Malaysia SPM awak uh, kena lulus bahasa Melayu dan juga sejarah. Ha. Okay tolong. Dah diberi mudah dah tu. Tiga subjek je untuk SPM. So tolong, tolong, tolong at least lulus. Nak lebih baik Kepujian at least C. Ha. Okay. Sebab SPM ni sebenarnya uh, kalau awak nak masuk ILP pun perlu eh awak kena ada sijil pelajaran Malaysia SPM. Awak dah ada sijil tu, awak lulus bahasa Melayu sejarah, awak dah boleh dah masuk ILP. Okey, untuk pentaksiran mata pelajaran aliran kemahiran empat pula, awak akan ambil dua subjek, pendidikan Islam dan juga matematik. Okey, ini berbeza dengan subjek dua subjek ni berbeza dengan subjek perdana. Macam pe matematik tu awak akan uh, belajar matematik yang saya rasa mudah. Uh, contohnya ah uh, apa? Pecahan, peratus. Dia bukan ada algebra, dia bukan ada pelan dan Kan tak ada. Eh? Uh, yang ni awak boleh rujuk kepada cikgu Syafuddin. Cikgu Syafuddin memang sangat berpengalaman dalam matematik empak. Uh, eh? Dan juga pendidikan Islam empak. Yang ni uh, untuk tingkatan empat awak akan diajar oleh uh, Ustaz Mahami. Ustaz Mahami adalah penanda untuk pendidikan Islam empak ni. Bukan penanda, dia ketua penanda. Okey, uh, yang ni pun dia berbeza, dia punya uh, apa nama dia, silibus ni berbeza dengan aliran pendana. Dia lebih mudah sedikit. Eh, Tapi jangan ambil mudah. Okey, untuk format pentaksiran bagi uh, bagi PVMA tanaman pula, pentaksirannya untuk tingkatan 4 dan tingkatan 5 adalah berdasarkan NOS yang dibang dibangunkan oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia. Okey, macam mana dinilai untuk awak dapatkan sijil uh, kemahiran Malaysia? Okey, setiap pelatih akan dinilai oleh pegawai pelatih. Pegawai pelatih tu cikgu-cikgu lah. Saya, cikgu Fastakim, cikgu Izaida, cikgu Rosman dan juga cikgu Suhaila. Okey, awak sebenarnya dinilai oleh kami. Eh, Okey, setiap modul yang dipelajari akan dinilai melalui dua kaedah iaitu penilaian pengetahuan uh, uh teori 40% dan penilaian prestasi amali 60%. Uh, okey, contohnya penilaian pengetahuan ini contohnya setiap satu okey uh, okay, contoh uh, masa kita tempat ada 24 modul Habis modul satu Belajar teori, belajar amali Habis okay, Saya akan buat satu hari untuk buat penilaian pengetahuan ujianlah macam ujian tapi ujiannya ringkas sahaja okey yang akan mengambil uh, pemberat pemberatannya dalam 40%. Dan untuk penilaian prestasi kami akan menilai okey contohnya uh, modul satu. Uh, pembersihan tapak tanaman kita dah ajar-ajar uh, jadi nanti satu hari akan diberitahu okey uh, saya nak buat penilaian prestasi Okay. Awak akan buat sendiri macam contohnya ambil alatan. Apakah alatannya. Lepas tu awak terus bersihkan sendiri tanpa kami guide. So selepas tu saya akan bagi, cikgu-cikgu awak akan bagi mar markah. So jadi senang ataupun susah itu bergantung kepada awak semua dan penilaian cikgu-cikgu. Okay. Okay. Evidence akan disimpan dalam portfolio pelatih dan untuk memastikan pelatih mendapat sijil kemahiran Malaysia tahap 2 pelatih perlu melalui penilaian akhir yang mengandungi perkara berikut ini uh, penilaian akhir adalah untuk pelajar tingkatan 5 so pelajar tingkatan 5 tahun 2022 selepas awak mengambil SPM uh, SPM awak mungkin bulan 3 tahun 2023 Okay, habis sahaja SPM Awak bukannya habis terus peperiksaan eh. Awak akan ada penilaian akhir untuk mendapatkan sijil kemahiran Malaysia tahap 2. So, semasa penilaian akhir tu, ada empat komponen yang perlu awak lalui iaitu penilaian teori. Okay, uh, yang ni penilaian teori ni macam penilaian pengetahuan lah. Okay, awak menduduki exam. Okay, uh, sesi temuduga bersama pegawai pengesah luara, luaran semasa penilaian akhir akan ada dua orang luar yang datang untuk menilai awak bukan cikgu-cikgu lagi. Kami pegawai pelatih akan menilai untuk portfolio sahaja tetapi untuk menentukan sama ada awak dapat sijil kemahiran Malaysia ataupun tidak semasa penilaian akhir ini yang dibuat oleh uh, dua orang pegawai daripada luar, seorang daripada Jabatan Pembangunan Kemahiran, seorang lagi daripada pegawai pengesah luaran. Pegawai pengesah luaran ni dia adalah individu yang sangat berpengalaman dalam uh, dalam apa? Dalam bidang ini, dalam bidang tanaman ni uh, tak kira lah orangnya daripada mana? Daripada apa nama dia? Uh, pejabat pertanian, uh, daripada syarikat-syarikat uh, pertanian. Uh, contoh macam mana? Uh, contoh macam uh, apa? Lembaga Tabung Haji kan dia ada tanaman-tanaman tu kan, dia ada ladang kan? Uh, boleh di di kita boleh didatangi oleh orang-orang macam tu. Uh, untuk memastikan awak layak ataupun tidak untuk mendapat uh, SKM tahap 2. Okey, dan semasa penilaian akhir akan ada penilaian prestasi, awak buat sendiri uh, amali tersebut tanpa bantuan kami, tanpa guide daripada kami, tunjukkan depan orang luar tu. <laughs> jangan main. -main. Okey, dan yang keempat, sesi mengesahkan portfolio tahap 1 dan 2. Ah uh, ni nanti dia akan check portfolio tahap 1 dan 2. Okey. Uh, biasa ni ni biasanya yang ni uh, memang awak kena check betul-betul portfolio awak, jangan buat main-main. Okey. So ini yang penting untuk lagi-lagi untuk pelajar tingkatan 5. Okey, uh, ini adalah sijil PBC, tapi ni sijil PBC yang lama. Uh, kita dah terima sebenarnya sijil PBC yang baru. Okey, sijil ni adalah untuk melayakkan yang sekolah kita Uh, dapat kiranya macam lesen uh, Dapat mentauliahkan Pelajar-pelajar uh, untuk mendapatkan Sijil kemahiran Malaysia Di mana sijil ni perlu diverifikasi Kembali setelah tamat tempoh 3 tahun uh, Kalau ikutkan dekat dalam slide ni uh, Sijil ni dah tamat tempoh iaitu 27 Oktober 2021 tapi jangan risau uh, Pusat Pusat Bertauliah cawangan SMK Bulukasap Telah menerima sijil yang baru uh, Yang berakhir Pada Oktober 2024. Ah ha, cuma saya belum scan lagi. Nanti saya scan saya update lah eh uh, PowerPoint ni. Okey, untuk memastikan kenapa dia dia kena verifikasi setiap 3 tahun untuk memastikan kualiti program ni terjaga. Eh, bukan a uh, program ini bukan main-main. Program ni ada a uh, dia punya kualitinya yang dijaga oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran a uh, Kementerian Sumber Manusia. Okay. Bukan main-main. Sebab sijil dia laku. Okay. Bilangan pelatih untuk sekolah kita kapasiti yang dia telah diluluskan adalah lima puluh. Dan bilangan pelatih yang terkini untuk uh, yang dimaklumkan kalau tinggal tempat dua puluh lima orang. So bilangan pelatih terkini adalah lima puluh. Maksudnya kapasiti ni dah penuh. Nak nak masuk Uh, nak masuk kita kena tunggu ya, Tentang tempat yang ada ya, Kalau nak keluarkan apa kan uh, Baru kita boleh isi Kalau tak ada Tiada maaf bagimu <laughs> Tak boleh lah eh? Sebab dia maksimum 50 Okay ni carta organisasi uh, Kenali guru-guru awak Yang terlibat dalam uh, PVMA Di mana penyelaras pusat bertauliahnya adalah Bukan penyelaras eh Pengurus eh Lupalah Okay Sorry sorry di mana pengurus pusat bertauliahnya PPBnya adalah pengetua Encik Ahmad Hurman bin Sulaiman. Uh, saya sebagai uh, Encik Syukur bin Sudin sebagai pegawai pengesah dalaman PPD dan kita ada dua orang daripada luar iaitu kita panggil technical advisory committee. Uh, Encik Jamaludin dan juga Encik Muhammad Azim uh, dan kita ada dua orang pe pegawai penilai pe pegawai penilai tahap ber Cikgu untuk tingkatan 5 iaitu Cikgu Izaidah Izaida, okey, Cikgu Izaida. Uh, dan pegawai penilai tahap satu sebenarnya kita letakkan Cikgu Rosman. Okey. Uh, dan juga kita ada Cikgu Siti Suhaila sebagai tenaga pengajar dan Cikgu baru okay, yang ada kat bawah ni. Cikgu Muhammad Fastakim. Okay, nak berkenalan dengan beliau dengan lebih lanjut, nanti kita buat sesi khas. <laughs> <tidural recibir Schools> uh, tak apa, tak apa. Uh, dia, okay untuk uh, untuk cikgu-cikgu yang mengajar tingkatan lima, uh, cikgu Rosman dengan cikgu Zaidah yang mengajar tingkatan lima. Uh, untuk yang mengajar tingkatan 4 uh, saya, uh, cikgu Siti Suhaila dan juga cikgu Fastakim. Nampak? Tiga orang kita bagi <tidural transcript> untuk untuk pelajar tingkatan empat. Okay. Okay. Ada apa-apa nak tanya? Dua tiga kucing berlari Kucing itu Tak suka berlari Am <laughs> Suka hati je Sebab masa Kalau Kalau Apa Kelas PBMA uh, Dekat YouTube Untuk Apa Untuk bagi salam Budak-budak ni Suka berpahan <laughs> Okay kita sambung Okay Kenali Personel-personel Dalam PBMA Ini adalah Betul-betul uh, Pengurus pusat bertauliah, Cikgu Ahmad Hurmain Pengetua kita Okey, ah uh, telah memiliki sijil induksi, ah uh, dia tak boleh sesuka hati ya, eh. dia tak boleh sesuka hati siapa yang uh, perlu berada di PVMA, mesti kena ada uh, sijil uh, untuk anda berada di PVMA. Okey, ah uh, ini saya sebagai PPD, sijil induksi, sijil VTO, sijil SKM. Okey, ni uh, Cikgu Siti Suhaila. Okey, kenal eh Cikgu Siti Suhaila. Uh, mungkin berubah sedikit lah gambar dengan <laughs> Gambar dengan uh, real uh, Real dah kurus lah, eh. <laughs> Oh Sorry, sorry, sorry <laughs> Okay uh, Ya yeah. uh, Cikgu Siti Soailah merupakan guru kanan mata pelajaran GKMP Dan beliau merupakan penyelaras dan juga tenaga pengajar PBMA Okay uh, Pegawai Penilai Tahap 2 Cikgu Izaida Uh, sebenarnya dah ada eh sijil SKM tahap tiganya tapi semalam saya tercari-cari tak jumpa. <laughs> tak ada pula dalam grup. Okay. Uh, Cikgu Rosman sebagai pegawai penilaian tahap satu. Uh, complete. Okay dan ini uh, Cikgu baru Cikgu baru sampai di SMK Bulu Kasab untuk mengenali dengan lebih lanjut. Nanti kita akan ada buat satu hari bersama Cikgu Fastakim. <laughs> okay, Encik Mohd Fastakim bin Burhan. Beliau telah memiliki ijazah sarjana kemudian Sains Pertanian up, Daripada UPSI Okay Belum lagi ada SKM tahap-tahap tu InsyaAllah tahun ni selesai Okay <laughs> uh, uh, Dan juga Cikgu Fas Hakim ni merupakan uh, Guru tingkatan untuk 4 PVMA So tolong beri kerjasama Okay Awak tak bagi kerjasama pada dia Cikgu Zaida, Cikgu Syukur Cikgu Rosman Cikgu Siti Soila Akan masuk campur Kerja macam macam, -macam. Okey, ini uh, prasarana untuk a uh, PVMA SMK Belukasap di mana kita ada kebun-kebun. kebun, -kebun, uh, kebun uh, kita panggil kebun atas. Nak senang kebun atas, kebun bawah. Eh, kebun bawah yang dekat sebelah sebelah rumah rumah apa nama dia? Ah, rumah guru. <laughs> sebelah rumah guru. Okey, kebun atas ni uh, dekat sebelah bengkel lah. Okey di mana kalau dekat uh, kebun dekat uh, sebelah rumah guru tu kita jadikan ni sebagai projek. Okey kebun dekat atas ni kita jadikan sebagai uh, tempat untuk pengajaran. Alright. Okey, uh, ni landscape di hadapan bengkel. Mana-mana uh, pelajar, rasanya pelajar tingkatan 4 masih lagi mungkin ada yang tak tak pernah sampai kat sini. Uh, saya tunjukkan tu. Okey, ini adalah kawasan fertigasi. Uh, sebenarnya ni gambar lama. Dah berubah dah, cantik sikit. Okey yang sekarang rumah kalis serangga pun dia punya jaring kalis serangga dah dah ditukar. Ah terima kasih kepada abang-abang dan kakak-kakak kohort 5. beliau mereka yang telah mendukakan jaring kalis serangga tu. Okey. Ah okay, ni bengkel PVVA tahap 1 dan bengkel PVVA tahap 2. Uh, untuk tingkatan lima masih lagi kelas awak masih lagi di tempat yang sama Untuk tingkatan empat uh, bengkel awak di berdekatan dengan rumah kali serangga Dan kelas awak di blok K Eh, uh, Bengkel selenggara dan penyimpanan jentera atau mesin Yang ni kita dah tukarkan di uh, bengkel tengah uh, Menempatkan mesin-mesin uh, dan juga jentera Okey dan juga alatan-alatan yang ada <coughs> ke okay, bengkel pengumpulan hasil tanaman yang ni saya saya nak ubah ke bengkel uh, tingkatan 4 sana okey dia two in one lah uh, bengkel tingkatan 4 dan juga bengkel mengumpul hasil tanaman sebab kat situ banyak ada pipe-pipe apa semua senang sikit kita nak uh, mengumpul hasil tanaman ni dah ni dah lain dah sebenarnya <laughs> ni gambar bila ni 2017 okey ha uh, ni kebun sayur-sayuran yang awak akan usahakan Okey kita ada pusat jualan hasil tanaman aa, di mana pusat ni akan beroperasi untuk menjual hasil tanaman awak. Okey stor peralatan yang menempatkan peralatan-peralatan. Okey kita ada rumah cacing. Aa, sebenarnya sebelah rumah cacing kita ada bilik mandi untuk aa, awak mandi dan bersihkan diri selepas aktiviti meracun eh. Haa, ni bilik pengurusan PVMA untuk cik cikgu-cikgu lah. Okey, termasuklah sekali kantin sekolah. Sebelah je, berdekatan je dengan bengkel awak. Haa, surau sekolah. Okey, landscape sekolah. Kemungkinan kita ada buat amali di kawasan landscape-landscape sekolah. Okay, padang sekolah dan padang sekolah ni juga kemungkinan kita akan gunakan juga contohnya nak buat merumput apa semua nak me, nak berlatih menggunakan mesin rumput aa, mungkin kita gunakan aa, padang sekolah ataupun nak berlatih aa, me, me, apa tu bawa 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 apa bawa traktor sebelum ke kebun kan aa, kita bagi dulu merasa aa, macam dekat tempat aa, ambil lesen memandu aa, kita bagi rasa aa, lima kali round tu Uh, bawa traktor. Okay uh, ini uh, kawasan yang baru. Uh, ini rumah kali serangga, rumah kali serangga uh, dan juga uh, rumah kali Sujan. Kita ada dua biji rumah kali Sujan yang kita jalankan fertigasi. Eh yang ni semua uh, masa abang-abang uh, dan kakak-kakak Tingkatan lima uh, buat projek fertigasi terung tapi dah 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 dah, dah, dah habis satu lah terungnya. Ha, eh, okay, ni projek uh, uh, tingkat lima uh, buat tanaman memanjat kacang panjang uh, dan juga kacang botol masih lagi uh, dah dah mengeluarkan hasil lah tu. Okay, uh, nanti bolehlah uh, datang untuk memetik hasil dan boleh jual. Okay, ni uh, kawasan tapak tanaman tapak uh, tapak tanaman. Uh, yang kita jadikan nursery untuk pokok-pokok hiasan uh, dan juga tapak tanaman untuk kita buat uh, tanam uh, apa nama dia keratan batang eh tanaman keratan batang pokok-pokok uh, hiasan uh, semua kita letakkan kat sini berdekatan dengan kantin sekolah dan untuk uh, tapak kawasan tapak semayan ni ha, uh, tapak sena, tapak semayan tapak tanaman pula tapak semayan ni kita akan upgrade sedikit ini adalah kita bagi pada projek tingkat tempat. okay, ni uh, boleh boleh mainkan video tak? Okay, ni hasil kakak-kakak uh, dan abang awak dah membuahkan hasil lah. Kalau nak dikira-kira dah ada 5 kilo lebih uh, kacang panjang yang terhasil. Okay. Okay. Untuk alatan dan mesin. Uh, Alhamdulillah untuk mesin dan uh, jentera yang kritikal, uh, yang berat-berat. Uh, semua dah lengkap. Okay. Uh, yang ada pada gambar ni kita ada mesin shredder. Kita uh, ada mesin shredder dua biji. Mesin shredder ni apa? Mesin pencincang. <laughs> mesin uh, untuk haluskan. Untuk kecilkan sisa-sisa uh, Uh, tanaman eh Sisi tanaman Rumput-rumput yang awak dah mesin tu Kita nak jadikan dia kompos Untuk senang dia mengurai Kita gunakan mesin shredder Biar dia kisar eh uh, Biasa kalau macam kat luar Orang gunakan untuk buat makanan uh, um, Ternakan Kan Supaya dia senang nak kunyah Kita ada ni juga Mesin uh, penggaul simen Okay uh, Ni adalah alatan-alatan Kita ada 6 Mesin rumput kita ada 5 hedge trimmer. Hedge trimmer ni uh, untuk pemangkasan eh. Uh, biasanya kita gunakan untuk pokok-pokok hiasan, pokok bunga pagar tu kan. Uh, nak, nak trim dia bagi cantik, kita gunakan hedge trimmer ni dekat, dekat belakang ni. Kita hand blower, ada 2 hand blower. Okay ni semua alatan-alatan yang awak uh, akan nampak dekat bengkel uh, selenggara mesin dan alatan. Uh, ni semua yang awak akan familiar lah. Dan awak perlu jaga mesin Ni apa nama dia uh, Penyembur racun Penyembur baja, hand blower Yang besar-besar ni, semua ada eh? uh, Kita ada mesin pemangkasan uh, Kita ada Chainsaw uh, Kita ada ogre Ogre tu macam nak buat lubang tu kan Mesin dia, uh, yang manual, yang mesin Semua ada, kita ada juga Traktor dengan implement, ada tiga jenis Implement, implement untuk penggembur Implement untuk memotong rumput Uh, okay Dan uh, juga bajak uh, Untuk bajak eh uh, Bajak dua roda Kita panggil dia power tiller Ada uh, juga uh, Dan uh, sebenarnya saya suka berkongsi Benda-benda tu semua dekat TikTok saya Awak oh, boleh follow <laughs> Okay <laughs> Supaya tambah follower. <laughs> okay uh, Ni semua alatan-alatan dia Kita ada chiller Kita ada uh, vacuum sealer Uh, kita ada uh, cilalah untuk simpan awak punya hasil-hasil tanaman. Kita ada vacuum sealer yang untuk menyedut udara daripada uh, plastik. Kita ada rumah semai uh, dan pelbagai lagi. Uh, saya rasa dia lengkap. Uh, lengkap untuk uh, menjadikan awak terampil dan untuk meng mengesahkan yang awak boleh dapat uh, sijil kemahiran Malaysia tahap 2. Uh, nak Berani nak guna ataupun tidak je <laughs> InsyaAllah eh Nanti kita akan ajar slow-slow Untuk kita gunakan Mesin-mesin uh, ni semua Sebab bukannya apa uh, Benda ni penting uh, untuk awak gunakan Contoh eh contoh-contoh Macam uh, menggunakan mesin rumput uh, Kalau uh, ki, uh, Awak Kita tak mampu nak buka ladang pun sebenarnya uh, Sebenarnya kita boleh buat duit juga eh, Untuk Uh, contoh uh, mesin rumput rumah orang uh, Sekali mesin tu Biasanya uh, tanya cikgu sepat Tanya cikgu Zul dah Dia biasa buat kerja-kerja macam tu Biasa satu rumah tu dia boleh dapat 80-100 uh, Bayangkan satu buah rumah <laughs> Mesin rumput saja Berapa kakak akak kalau upah? Ah ha, 70 7, uh, 60 itu rate dia lah 60 hingga 100 uh, eh? Uh, sebenarnya boleh uh, Cuma Uh, nak tak nak je <laughs> Okay ini adalah penilaian pelatih Ini yang tadi yang saya maksudkan Bila awak melakukan kerja-kerja amali Kami akan menilai uh, Contoh kat sini ini adalah uh, Apabila awak buat kompos uh, Ini kompos Pelatih-pelatih uh, akan buat Kami akan menilai uh, Sama ada uh, Terampil atau tidak uh, Ini buat kompos secara konvensional Kita gunakan lubang kompos Yang ni pula kita ajar Bagaimana buat kompos menggunakan uh, mikroorganisma yang kita biak sendiri. Kita panggil dia IMO, Indigenous Microorganisma. Uh, kita biak sendiri <laughs> dia punya uh, mikroorganisma tu. Uh, bakteria apa semua tu kan melalui uh, apa nama dia? Nasi dengan uh, gula merah. Uh, kalau awak, biasa kalau orang-orang kampung biasa menggunakan benda ni. Uh, tapi kat sini kita ajar. Eh? Ha, uh, ni adalah menggunakan cacing. Kita panggil orang luar untuk ajar juga uh, Di mana benda ni semua bila awak Kalau awak rasa yakin untuk jadikan dia sebagai satu pendapatan Boleh buat Eh, Bayangkan 100 gram cacing berharga RM300 uh, Jadi kita akan bela cacing-cacing tu <laughs> Ini pun adalah kompos Eh, ini juga adalah pembuatan kompos. Ini, ini untuk modul tingkatan lima. Eh, alright. Uh, ni biasalah kalau aa, tanaman biasanya kita akan kita akan aa, me menguruskan ladang. Uh, ni adalah perhati-perhati ketika membuat pembersihan tapak tanaman dan juga menyediakan aa, tapak tanaman menggunakan aa, cangkul, menggunakan tajak, pembongkar. Aa, kalau tahap dua untuk tahap lima aa, perlu menggunakan traktor, menggunakan implement, implement dia untuk membuat batas. Uh, ni kerja-kerjanya lah. Okay, aa, ni lah dia kawasan uh, tanaman kita di sebelah kuartus guru di bawah tu ha ni uh, semasa kerja-kerja penyediaan tapak tanaman uh, mereka ukur untuk mendapatkan untuk untuk, untuk apa nama dia untuk uh, menaikkan batas ha uh, insyaallah nanti uh, ketika bersemuka kita akan beritahu apa projek kita untuk kat bawah ni tapi nanti masa awak bersemuka kita dah puas kan jadi tak adalah masa-masa puasa beria awak nak naikkan batas <laughs> Kita akan ada buat aktiviti lain eh. Aktiviti yang akan mengurangkan pergerakan <laughs> pergerakan menggunakan tenaga. Okey. Ha, ni, ni adalah aktiviti-aktivitinya sepanjang penilaian untuk melayakan awak mendapat uh, eh, sijil kemahiran Malaysia tahap 2. Uh, ni antara contoh-contohnya lah. Uh, menguruskan hasil tanaman awak nampak tu dia bungkuskan uh, tapak eh uh, bungkuskan uh, tu apa kangkung uh, jual itu semua kita akan uh, ajar ini kita ajar uh, apa namanya tu cantuman mata tunas uh, daripada pokok Pokok durian biasa tu bagaimana kita nak uh, cantumkan dengan pokok uh, durian uh, musang musangking. Uh, kita akan ajar. Uh, ini adalah tanaman-tanaman uh, lah yang awak akan usahakan. Okay. Uh, dan kita akan ajar juga fertigasi uh, eh. Uh, ini hasil-hasil tanaman. Uh, dulu kita ada buat projek uh, menanam seribu pokok nenas uh, pelbagai variety. Ada tiga variety masa tu. Mores. Uh, okay dah tak ingat. Josephine. Satu lagi apa? MD2. MD2 paling sedap, manis. Okey, ha ni hasil-hasilnya, kita akan jual lah di pasaran aa, dan juga kita bagilah juga kepada awak semua yang telah bertungkus lumus mengusahakan tanaman. Tapi kalau nenas ni dia mengambil masa 14 bulan untuk dapatkan hasil. Lama sikit baru dapat hasil. Okey, ni antara aktiviti, ha ni aktiviti mas ini untuk uh, tahap tahap satulah. Ha menggunakan mesin Mesin penyandang. Mesin rumput penyandang. Okey. Lelaki. Tak kira lelaki ke perempuan ke. ke <laughs> kena guna. Ha, biasa kalau baru-baru ni dia akan macam cikgu. bergegar tangan. <laughs> <laughs> tak apa. <laughs> ya <Yeah>, bergegar. <laughs> tak apa nanti lama-lama awak -lama, biasa. Okey ni antaranya. Ha, ni nak menyediakan medium. Semayan. Ha, nampak. Ha, pelajar perempuan pun. Boleh lakukan eh? uh, Tak apa Slow-slow pun tak apa Asalkan awak boleh buat Jangan cakap terus tak boleh Kalau tak boleh macam mana kami nak menilai Alright Okay uh, Sedikit perkongsian seterusnya uh, Success story Okay, success story Kisah-kisah <coughs> kejayaan uh, Sepanjang penubuhan Penubuhan PVMA uh, Sejak 2015 uh, Ini adalah antaranya Uh, pelajar pioneer Pelajar rintis Untuk uh, PBMA Tanaman di sekolah ini uh, Yang ni sebenarnya tadi kita dah lantik dia sebagai TSC uh, Sebab beliau telah pun bekerja dah, dah, Dan dah pun uh, Buka syarikat sendiri eh uh, Beliau merupakan pemilik syarikat Hal Hal hmm, nama syarikat kau pun Halcyon <laughs> Syarikat Halcyon Halcyon ni dia macam Uh, tanaman sebenarnya ada nama saintifik untuk tanaman Okay agriculture enterprise yang bertempat di Bangas uh, Bangas uh, beliau merupakan uh, pelajar kohort 1 iaitu 2015 hingga 2016 dan selepas dia PVMA beliau menyambung uh, pembelajaran bidang tanaman ni uh, di CJ uh, uh, di College Community dengan mengambil sijil teknologi pertanian ah uh, si betul lah sijil teknologi pertanian uh, dan terus dia buka syarikat selain daripada mengusahakan mengusahakan ladang bapanya saya pernah sendiri bertanya beliau berapa pendapatan sebulan berapa agak-agak uh, boleh boleh komen <laughs> kita main teka-teka berapa agak-agak dia punya pendapatan sebulan untuk Azim ni. Okay, komen, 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 komen. Amboi ada yang tanya Cikgu Syuk nama panjang cikgu baru siapa nama Agak <laughs> Agak Tadi saya cakap bukan main tadi Tak dengar ke Cikgu Fas cakap Okay tak apa nanti uh, di akhir <laughs> Di akhir taklimat ni saya bagi Cikgu Fas untuk berikan Sepatah dua kata untuk memperkenalkan diri Le, uh, Keluarkan suara je nama dah Asfah Abub 10,000 Wow Ada lagi? Siapa nak teka? <coughs> okay teka Cuba teka Berapa Berapa pendapatan sebulan Untuk Azim ni? Uh, semalam saya input juga Azim ni untuk uh, Bersama-sama kita Dekat dalam taklimat Tapi dia cakap <coughs> Cikgu esok eh, pagi Dia nak pergi ke kebun <laughs> Dekat dalam kebun Tak ada line Tahu-tahu uh, je lah Bangas tu kan macam mana uh, Saya memang pernah Sampai ke kebun dia Memang luas memang mengusahakan pelbagai tanaman kontan aa, yang terkini dia mengusahakan tanaman aa, terung. Aa, memang sihat-sihat lah. Itu saya nampak terung dia. Aa, terus hantar ke pasar borong. Dia ada pemborong ni eh, dekat Taman Yayasan. Aa, cepat, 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 cepat. Aa, dah sakit tekak dah ni ah. Asyik bercakap je. Berapa? 20k. Wow. MSAK channel. <tuh -tuh. Dua puluh K. Okay. Uh, maklum maklumat lah daripada beliau memang dia cakap dia tak dia tak bagi the exactly uh, apa tu figure. Berapa income dia. Uh, dia cakap empat angka. Empat <laughs> angka tu boleh berbelas ribu, boleh berpuluh ribu. Eh. Uh, tu yang saya cakap tadi. Nak ataupun tak nak sahaja. Okay. Memang ada pelbagai cabaran untuk uh, buka ladang sendiri ataupun bekerja di bawah bidang-bidang uh, perladangan ni ataupun bidang tanaman ni. Uh, kalau kita nak, boleh. Kalau kita tak nak, tak boleh. Okey? Saya bukan nak promotekan uh, PVMA ni untuk uh, awak menjadi seorang yang gila duit. Tidak. Eh? Tapi Uh, secara realitinya bila kita bekerja, bila kita nak tahu hala tuju kita, uh, kita mesti kena tahu juga apa uh, peluang uh, untuk uh, yang, yang lebih senang untuk pendapatan lah masing-masing kan. Okay. Uh, apa peluangnya, apa apa kebaikannya bila kita ambil sesuatu. Eh, awak dah berada di tingkatan 4 dan 5 So kita kena tahu hala tuju awak Apa awak nak buat selepas habis SPM nanti. Okay, kalau awak dah masuk ke dalam PBMA, uh, so hala tujuannya dah lebih berfokus. eh? Okay, ini adalah success story yang kedua. okay, kalau, kalau, kalau lah awak ternampak dia ni popular dekat IG. Model-model baju raya. okay, namanya Muhammad Zul Hakimi bin Mat Daud. Uh, be, uh, beliau merupakan uh, rumahnya rumah dia duduk kat gelang cincin orang orang GCC <laughs> uh, beliau merupakan pelajar kohort 2 2016 hingga 2017 okey penerikan selepas uh, PVM A beliau telah melanjutkan pelajarannya uh, ke sijil kemahiran Malaysia tahap 2 dan 3 bidang peladangan di MPOB MPOB ni uh, dekat jalan nak ke Muazzam tu uh. MPOB Keratung, Pahang uh, di mana beliau telah uh, bekerja sekarang uh, sebagai juruteknik di Palungkoko Palm Oil Mill uh, dengan pendapatan RM1,100. Okeylah kan? Bolehlah tu untuk memulakan kerjaya. Okey? Uh, mungkin lepas ni uh, sama lebih kurang dengan Azim <laughs> yang um, pendapatan empat angka. Okey? Uh, kalau, okey, untuk yang ni uh, antara yang lainnya uh, di mana seorang pelatih dari kohort satu telah menjadi tentera okay, jangan ingat bila awak ambil PBMA peluang untuk awak contohnya uh, nak me menyambung ataupun nak bekerja dalam bidang beruniform contohnya tentera uh, terhenti tidak eh tentera juga uh, saya saya dah tengok semalam uh, syarat kelayakan untuk memohon tentera uh, at least awak ada sijil SPM dan juga Uh, gaji dia lain kalau awak ada sijil kemahiran malaysia tahap 2 kejap lagi saya kongsi okey uh, tiga orang pelatih dari koh kohort 2 dan tiga orang pelatih dari kohort 4 menyambung pendidikan di MPOB dalam bidang peladangan uh, ni uh, popular eh pelajar-pelajar kita pelatih-pelatih kita uh, yang menyambung pem, uh, pengajian me menyambung pengaja, uh, pembelajaran di MPOB alright Uh, seorang pelatih dari kohort empat menyambung pengajian di Institut Pertanian Kuala Lipis, uh, mengambil tahap, kohot, uh, SKM tahap tiga, dan dua orang pelatih dari kohort lima menyambung pengajian di Institut Pertanian Aitam. Eh, Institut <laughs> Aitam Aitam sorry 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 Aitam ni dekat Aitam lah, dekat uh, Batu Pahat. Ha, ipah, ipah Eh uh, dan uh, kebanyakan uh, kita punya uh, saya pernah berjumpa dengan uh, pelajar pelajar kita, pelatih pelatih kita. Uh, ada yang uh, kebanyakannya kerja dekat kilang-kilang yang berada di uh, pedalaman ni lah, di kawasan kita ni lah. Eh? Uh, Palungkukup, Palm Oil, ada yang kerja dekat, uh, bukit bujang, kilang-kilang eh? bukit bujang. Uh, dan uh, kalau saya nampak pun uh, benar-benar untuk me, me, apa benar-benar kerja kosong uh, sebagai mandor, uh, biasanya dia ada syarat kelayakan, ada sijil kemahiran Malaysia. Uh, sebenarnya untuk sijil uh, kemahiran Malaysia tahap 2 sekejap sijil okay, kemahiran Malaysia tahap 2 uh, awak sebenarnya dah berkelayakan untuk menjadi mandur dengan gaji minimum uh, sekarang gaji minimum dah dinaikkan 1500 <laughs> eh uh, tapi uh, kena ada uh, apa nama apa nama kepakaran dah sedikit ha, dan juga keterampilan. Jangan bila lepas keluar SKM tahap 2 bila nak minta kerja semua tak tahu. Ha, tak okey lah. Eh? Jadi kat mana awak nak dapatkan ilmu ni ha, masa awak menimba ha, SKM tahap 1 dan 2 ni. Okey. Itu sahaja untuk taklimat kita pada hari ini sedar tak sedar dah satu jam lebih. Ha, kalau ada yang nak bertanya <coughs> boleh tanya sekarang Okey, uh, dan untuk pelajar-pelajar tingkatan 4 PBMA, nanti Cikgu Fastakim akan uh, pump uh, Google Form untuk kehadiran hari ini. Uh, siapa yang masuk, uh, uh, apa nama dia, uh, YouTube live kita hari ini, diambil sebagai kehadiran. Okey, dan mana-mana yang tak berkesempatan mungkin ada masalah lain ataupun uh, ada masalah apa-apalah pagi ini mungkin kena pergi kebun apa semua ke kan kena kena tolong mak pak kena tolong ayah nak kemas rumah kan anak-anak yang rajin uh, kena sapu sampah rumah kena kena uh, apa nama dia buat-buat perkara-perkara kat rumah tu tak sempat nak me menonton live YouTube ni awak boleh uh, ulang balik live YouTube saya ni uh, untuk mendapatkan maklumat-maklumat tentang PVMA jadi uh, kepada pelajar-pelajar Tingkatan 4 PVMA saya ucapkan selamat datang ke keluarga besar PBMA uh, Pusat Bertauliah Cawangan SMK Bulukasap. Tapi sebelum saya akhiri uh, talimat kita pada hari ini, saya serahkan kepada Cikgu Fastakim. Semua orang nak perkenalan dengan dia kan? Dengan aku tak nak perkenalan. <laughs> Okey. Uh, kita berikan Cikgu Fastakim untuk sepatah dua kata. Silakan. Okey. Terima kasih Cikgu Syukur. Um, saya perkenalkan saya diri saya dululah. Nama saya Muhammad Fastakim Ibrahim. Saya berasal daripada Batu Pahat aa, Kampung di, di mana kiri kanannya semuanya aa, Tapak pertanian aa, terutamanya sawit Dan juga tanaman-tanaman kontan lah aa, Macam tanaman-tanaman sayur aa, Tak banyak saya nak cakap cuma nasihat kepada aa, Kelas saya 4 PVMA aa, Jangan lupa invite kawan-kawan awak Saya trace ada lagi 6 orang Uh, tak, tak masuk, nanti saya akan uh, bagi nama yang belum masuk Dan tolonglah siapa kawan-kawan yang daripada tingkatan 3 tu Tolong invite Dan uh, Nasihat juga kepada Pelajar-pelajar uh, baru yang masuk tingkatan 4 Supaya untuk buka minda Buka minda, buka hati Jangan, uh, betulkan mindset, jangan fikir pertanian tanaman ni uh, Perkara yang kolot, uh, itu pemikiran uh, pemikiran lama. Sekarang ni makanan lagi penting daripada uh, segalanya, betul? Semua orang makan kan, semua orang makan tiap hari. Pagi, tengah hari, uh, malam semua kita makan. Okey, jadi uh, untuk peluang pekerjaan memang luas. Jangan tengok uh, 2 3 tahun ke hadapan, awak tengok 10 tahun akan datang, 20 tahun akan datang. Insya-Allah dengan ada program PVMA ni uh, peluang pekerjaan awak nanti bila dah masuk ke dalam pekerjaan akan lebih luas dan insyaAllah boleh tengok pada contoh-contoh uh, yang ada tadi kan uh, success story macam Azim tadi, Azim eh tadi aa uh, pendapatan dia 5 figure eh puluh ribu aa aa lima figure puluh ribu aa uh, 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 jangan main-main banyak tu okay dah? Yeah. aa Okay. Uh, wow. <laughs> Macam ucapan pengetuh lah. <laughs> okay. Uh, jadi itu sahaja. Okay. Uh, dan saya ingatkan kita ada dua minggu sahaja PDPR untuk tingkatan 4 dan tingkatan lima. Uh, saya dah untuk tingkatan lima dia dah biasa. Uh, kita akan jalankan kelas PDPR kita melalui uh, YouTube. Untuk tingkatan 4 kita pun akan menjalankan kelas kita kelas kita uh, dalam YouTube. Eh, dua minggu sahaja selepas dua minggu kita akan bersemuka. Ha, so tolong, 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 tolong. Ha, masuklah ke kelas kita. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada semua yang hadir.